Bodil adik, bodil adik. Ada. Ni. Halama. Lepas. Ha alah. Alah. Kecil lagi. Bom bom bom. Lepas. Dapat. Oh. Bom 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 bom. Jom balik. Ya Allah, mancing leh sekali. Barang bagaduk sandal copot. Boleh. Yo, jom balik, balik, jom. Ha? Apa? Ikan lah. Jom balik. Balik, balik. Alah, jom. Alah. Lewat sekolah boleh.